I know something going to happen. The last word that of my life, I tell, God, please help me. Suddenly, my body turn. Tali pergi belakang. Saya tarik nafas 3 kali. Saya tumbuk budak belakang 3 kali. Baru ada percakapan dalam bahasa Tamil. Jangan lepaskan. Tangkap. Dalam bahasa Tamil. Okay, saya cuba, saya mempertahankan diri saya dengan menggunakan tangan. Tak bagi dia orang pegang. Saya keluar daripada kereta. Tapi saya tak berani nak tunggu sebab saya takut dia ada parang ataupun benda lain untuk menceritakan saya. So, saya terus melarikan diri. Lepas tu, anak saya bagi tahu kau mak dia, budak yang jodoh saya, nampak baik ada pakai sembayang punya, yang ada orang India pakai biji sembayang kan. Mak dia bagi tahu, jangan bagi tahu bapa. So, that word, everything, I become suspect something. Why my wife say like that? Then saya jumpa satu-satu polisi insurans ni. Sekarang ada 11 polisi insurans di atas meja ni. Semua ini diambil tanpa pengetahuan saya dan tanda tangan dalam polisi ini bukan saya punya. Saya ada 2 kes di sini. Satu kes adalah jenayah, cuma membunuh. Satu kes adalah pemalsuan dokumen. Saya telah hantar satu laporan ke bahagian komersial IPD Sedang. Fotostat semua bagi kat dia orang. Tidak ada apa-apa tindakan. Encik Gopi tidak ada apa-apa kerugian. Sebab yang ambil isteri, yang bayar isteri. Tapi atas nama saya. Saya tanya balik ke polis itu, nak tunggu saya mati dulu ke? Tapi polis bagi tahu saya, tak ada kerugian. So, tidak boleh ambil tindakan. I tak faham how the policy. Saya pun tak faham. Encik Gopi, kami tidak boleh bagi awak 24 jam perlindungan. Encik Gopi kena jaga sendiri. So, that means, mati katak lah. Betul juga, dia kata memang betul dia tak boleh ikut saya 24 jam. Tapi at least buatlah siasatan ni yang saya bagi ni. Takkan nak tunggu saya mati, baru nak ambil siasatan, baru nak tangkap orang. First case lah. Since I'm being handling the complaint bureau case, Mr. Gopi as a complainant approached me saying that he been tried suspect his wife tried to kill her, kill him on his case. But until now, he told me that there's no action, further action yet from this IO, the PDRM. Rakaman CCTV tu, kereta kancil tu, buruk tu. You imagine, apakah selepas sekiranya berjaya? You ingat? Yang saya dimaklumkan kereta itu adalah plate palsu. Yeah. You get me or not? You just, ayo, we are not a police officer, but you tahu apakah perancangan tu? You got the point? Saya bekas tentera sekarang. Sekarang saya bekerja di tapak binaan sebagai pegawai keselamatan dan kesihatan pekerja di satu syarikat yang besar. Okey, tujuan saya hari ini adalah kes saya yang panas ni, panas. Okey, cubaan membunuh saya dengan merancang saya oleh, saya tak boleh kata oleh, diragui bini saya sebab 11 polisi insurans diambil tanpa pengetahuan saya dan tanda tangan saya.